400. Easy left. In gravel. 300. Long easy left. 200. Long medium left. Water. 150. Caution. Press jump. Water. Checkpoint. 100. Medium right. Long medium left. 150. Caution. Press jump. Water. 100. Easy right. 150. Long easy left main. 200. Long easy left main. In tarmac. 200, medium right. 100, caution, hairpin right. 50, medium left. 100, medium left, medium right. 70, medium right, medium left. 100, medium left. 50, caution, hairpin right. 70, caution, hay right. You're doing great. 500, medium right. Checkpoint. 100, caution, hairpin right. 50, medium left. 100, medium left, medium right. 70, medium right, medium left. 100, medium left. 50, caution, hairpin right. 70, caution, K right. You're doing great!